Walaupun kereta ni GTST, tapi bila pakai body kit ni, gila mampus orang nak cakap apa kan. Yang mana kau dekat luar tu kau dengar cakap, oh sini certified, menipu. Kereta ni walaupun kereta OG Tribute, tapi aku rasa sudah sampai masa dia untuk aku tukar balik dekat body kit original dia. Assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ni korang bersama aku, Mike dari Motomaniac. Kita ada kereta kebanggaan kita, kereta Nissan Skyline R32 Astra Batteries. Bateri pilihan mekanik, nationwide warranty assist, SIRIM certified untuk semua model, siap ada perlindungan peribadi untuk korang. So, apa plan bila korang nampak kereta ni sekarang dengan body kit dia yang lama dekat sebelah ni? Cerita dia is, kita nak revertkan balik kereta ni jadi original GTR punya body kit ke kereta ini. Kenapa? Dalam video ni aku akan cerita sebab apa, kenapa dan apa yang membuatkan kita orang untuk buat balik kereta ni macam gini. Stay tune, stand by, let's go. Alright, so kenapa aku buat video ni hari ni adalah sebab aku nak cerita kat korang yang Nissan Skyline R32 kita orang nak revert dia balik ke original body kit Nissan Skyline GTR. Jadi sebelum ni kereta ni memang original body kit dia yang warna putih ni, semua ada complete, tapi kita tukar kepada body kit D-Max ni sebab nak dapatkan look untuk main drift. Dia tak sesuai lah kalau kau pakai body kit ni, nampak macam tak sayang kereta kan. So kereta ni kita buat body kit D-Max ni untuk kita nampak cun nak main drift, and at the same time kita nak masuk livery Astra, bateri pilihan mekanik, nationwide warranty assist, SIRIM certification untuk semua model kereta, the only one in Malaysia. Yang mana kau dekat luar tu kau dengar cakap, oh sini certified, menipu. Kita je bateri semua model SIRIM certified. Pengen senang nak dapat benda tu? Susah. Jadi sebab tu lah kita dengan bangganya bawa nama Astra Batteries ni. Tapi malangnya anytime kita nak cabut wrap, kita nak masuk body kit yang lama ni. Kenapa aku buat macam tu? Tak, sebelum tu aku cerita dulu. Kenapa aku buat? Tak, aku dah cerita dah sebenarnya kan tadi, main drift apa semua. Tapi kenapa aku nak tukar balik? Sebab kenapa aku nak tukar balik, salah satu sebabnya adalah minat aku. Minat aku dekat body kit yang lama ni, body kit GTR original ni. Ini bawa orang lagi nampak macam walaupun kereta ni GTST, tapi bila pakai body kit ni, gila mampus orang nak cakap apa kan. GTST ke GTR ke, tak kisah, asalkan kau minat ada. So aku nak masuk balik body kit ni, and aku nak buat colour yang lain daripada yang lain, and korang kena stay tune apa yang kita akan buatkan kereta ni, dekat rim dia, setup dia dan sebagainya. Tapi at the same time, aku nak bagi tahu korang, kereta Nissan Skyline R32 ni merupakan kereta tribute kepada livery Astra Batteries ni, livery Astra Drift Team. Macam kau tengok dekat kita punya S15, kita dekat S14, and also dekat kereta Safira Basharul kita. So dah banyak nak pakai. Coming soon ada 2-3 lagi biji kereta yang kita akan wrap untuk Astra Drift Team. Kereta ni walaupun kereta OG Tribute, tapi aku rasa sudah sampai masa dia untuk aku tukar balik dekat body kit original dia. Masuk body kit yang lama, buat balik cantik-cantik, colour yang baru, rim pun kita nak set up lain dan sebagainya. Kereta ni, kereta RB25 Neo, engine dia. Kalau beli bateri Astra akan dapat percuma perlindungan kemalangan peribadi sehingga RM7,000, nationwide warranty, diperakui SIRIM untuk semua model kereta dan boleh didapatkan di mana-mana bengkel yang terpilih atau terus direct ke rumah anda. Bateri Astra, bateri purple, bateri pilihan mekanik. Astra, bateri pilihan mekanik. Engine RB25 Neo standard, turbo apa semua standard. Kalau start kau dengar memang tak ada bunyi mat. Senyap, cantik. And kereta ni merupakan salah satu kereta yang aku rasa dengar cakap bawa daily. Ni kereta aku bawa hari-hari tau sebenarnya, daripada rumah ke office ke mana-mana aku bawa kereta ni. And at the same time, kereta ni pula dalam dia kau tengok seat Nismo Abang Syarul kita letak bagi original Skyline punya carpet, DeFi meter dah ada, boost controller apa semua, anti-lag, launch control, pakai links. So ini adalah setup kereta ni yang aku tak ubah apa-apa pun. Siap roll cage warna biru je. So kita akan maintainkan look dia apa semua. Maybe ada lah tukar serba sedikit barang kat sini. And yang paling penting sebenarnya dua benda lah untuk kereta daily yang champion. Aircon kena sejuk, speaker kena function, ada bluetooth. Dulu ada dua-dua ni, tapi sekarang ni kejap ni tak ada, kejap ni tak ada. So sekarang kita akan repair, buat balik apa semua sebelum event Retro Havoc. Dekat Retro Havoc korang akan dapat tengok kereta ni depan mata sendiri. So kenapa aku tukar lagi satu is kau tengok, sebabkan aku selalu bedal kereta ni, beduk kereta ni, park dekat luar apa semua, dah naik bubble and dah menggerutu kat atas ni apa semua. So aku rasa it's time untuk kita tukar ke body kit yang lama tu, and kita cat terus satu kali, barulah sayang kereta gila-gila ya, takkan pak luar dah kereta ni. So macam-macam lah, kita ada buat juga lampu infinity dekat belakang, kita buat straight pipe, dan macam-macam lagi. So ini adalah idea plan yang datang daripada kita as a whole team untuk siapkan kereta ni untuk the 4th annual Motomaniac tahun lepas. So tahun ni untuk Motomaniac punya annual event, korang dapat tengok kereta ni lain daripada yang lain, setup yang lebih lain. And at the same time, jangan lupa event kita 5 dengan 6 September
2026 dekat My Town KL punya rooftop, the 5th annual Motomaniac Festival. Okay, so datang sebab kita akan ada ramai artis-artis A-list yang akan datang untuk perform. Macam last year kita ada Alif, this year kita ada macam-macam lagi yang aku akan release dekat korang soon. And at the same time, benda yang paling best, kita ada nak keluarkan sebiji kereta lucky draw, kereta Nissan Safiro A31. Bukan A31 aku, gila kau. Kita nak bagi A31 lagi sebiji. Engine boleh confirm RB25. Kita akan set up balik baik-baik, cantik-cantik untuk bagi dekat korang untuk bawa in the future. So kalau korang nak tahu macam mana nak menang, korang just kena standby dekat kita punya social media pages. Jadi itulah, as of now, inilah cerita dia. Episod yang pertama untuk Skyline R32 ni. Nanti once kita dah hantar dekat Cinoise, aku akan buat lagi satu video so that kita tunjuk dokumen progress ni A to Z. Body kit masuk, apa semua, cat sekian, nak buat macam mana, etc. So, thank you so much yang mana yang support Motomaniac daripada dulu sampai sekarang. And at the same time, kalau korang nak cari merchandise kita yang baik-baik, sila pergi ke www.motomaniac.easy.co. Dapatkan merchandise kita yang baik-baik. Sekarang ni merchandise memang tengah jalan laju, lagi-lagi nak raya ni. Kalau korang nak dapat senang pun, korang boleh pergi dekat Twitter Shop. Boleh dapat dekat situ juga. And at the same time, kalau korang nak kumpul membership points, sila kumpul di kita punya website. So stay tuned, stand by. See you guys. Battery Astra for life, Motomaniac for life. Papa Roger, ciao.